Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah jumpa lagi kita untuk video kali ni. Untuk video kali ni, Tasha nak buat video masak-masak. Apa yang Indian Kisha makan selama satu hari. Okay, so Tasha akan buat video What's My Baby Eats in a Day versi toddler, versi satu tahun ke atas. So dalam video ni juga, Tasha nak selitkan pengumuman untuk pemenang giveaway daripada Little Baby Grace. Dah 3 minggu berlalu giveaway daripada Little Baby Grace. So hari ni dah sampai masanya lah untuk Tasha umumkan siapakah pemenang yang bertuah yang terpilih untuk memenangi voucher RM50 daripada Little Baby Grace. So, sebelum tu, kepada yang baru terjumpa dengan channel ni, hai, nama kita Tasha, salam perkenalan. Kat sini Tasha ada apps Tiny Decision ni, apps ni, Tasha akan pakai apps ni. Dan Tasha dah tulis siap-siap nama peserta-peserta yang join giveaway kat dalam apps ni lah. So untuk umumkan pemenang, Tasha akan putar roulette ni, okay? So kat sini Tasha dah masukkan semua nama-nama peserta yang join giveaway daripada Little Baby Grains dekat Tasha punya YouTube channel. Untuk hari ni, Tasha akan pilih 3 orang pemenang saja yang akan mendapat voucher RM50 daripada Little Baby Grains. Tanpa membuang masa, jom kita tengok siapakah pemenang bertuah kita untuk hari ini. So pemenang pertama, siapakah gerangannya? Bismillahirrahmanirrahim. Nabila Nordin. Alhamdulillah, tahniah Nabila Nordin. Anda merupakan pemenang pertama untuk giveaway daripada Little Baby Grey. Stay tune tau, lepas ni Tasha akan explain macam mana cara nak tembus voucher ni, okay? So kita tengok pula siapakah pemenang kedua yang bertuah untuk hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tada! Najihah Syarudin. Alhamdulillah, tahniah Najihah Syarudin. Anda merupakan pemenang kedua untuk giveaway daripada Little Baby Grace. Tahniah. Kita tengok pula siapakah pemenang yang ketiga untuk hari ini dan merangkap kita punya pemenang terakhir. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hafizah Wahida. Alhamdulillah, tahniah Hafizah Wahida. Anda merupakan pemenang terakhir kita pada hari ini. Tahniah-tahniah Hafizah Wahida. Okay, so kita dah jumpa dah kita punya 3 pemenang untuk giveaway daripada Little Baby Grace. Pada 3 pemenang yang Tasha dah pilih tadi dan Tasha dah sebutkan nama, iaitu Nabila Nordin, Najihah Syarudin dan juga Hafizah Wahida. Cara korang nak tebus voucher ni sangat senang dan mudah. Pertama sekali, korang kena direct message dekat Instagram Little Baby Grace. Okay, DM je diorang dekat Instagram, bagi tahu anda merupakan pemenang giveaway dari pada Natasha Eliani. Okay, just inform je nama Tasha, so team Little Baby Grains nanti akan tahulah. Lepas dah inform, nanti diorang akan bagi code voucher, code voucher yang bernilai RM50 untuk pemenang-pemenang yang Tasha sebutkan nama tadi. Okay, so code voucher tu sulit dan rahsia, jadi diorang akan bagi direct dengan pemenang sahajalah. Okay, so kepada yang dah join giveaway ni tapi tak terpilih, insyaAllah boleh join lagi giveaway akan datang. InsyaAllah Tasha akan buat lagi pada masa akan datang. Okay, so tahniah kepada pemenang-pemenang. Kita end dekat sini kita punya giveaway daripada Little Baby Grace. Thank you so much. Dan hari ni Tasha nak masak untuk Kisha. Kisha tengah tidur lagi. Kejap lagi dia bangun lah tu kalau dah dengar bunyi Tasha bising popek-popek kat luar ni kan. So sebelum dia bangun, Tasha nak pergi masak dia punya breakfast dulu. Untuk breakfast Kisha pagi ni, Tasha nak buat pancake apple menggunakan instant baby cereal daripada Little Baby Green. So Tasha akan ambil apple, cincang dadu kecil macam tu. Lepas tu Tasha akan masukkan instant whole grain baby cereal daripada Little Baby Green. Tasha guna cereal dalam Kisha punya breakfast ni sebagai sumber tenaga tambahan lah, selain daripada oat, nasi semua tu, sebab ni light breakfast je kan. Lepas dah masukkan instant cereal, Tasha masukkan telur sebiji dan juga susu full cream. Lepas tu kacau-kacau je lah supaya semua bahan tu sebati. Dan lepas tu Tasha masukkan 2 sudu besar tepung gandum. Banyak pula Tasha punya lepas tu.
next, Tasha akan masak pancake tadi dalam multi cooker ni. Multi cooker ni sangat function untuk Tasha sebab semua benda boleh masak. Untuk pancake ni, Tasha letak butter sikit sebab dia ni jenis yang dia non-stick. Tapi dia macam api dia tu terlampau kuat. Jadi Tasha bila letak sikit pun dia dah boleh hangus macam tu. Dia tak melekat tapi dia hangus. Jadi Tasha letak butter sikit lah untuk bagi dia smooth je lah masa masak. Dia dah balik-balikkan, dapatlah pancake yang jenis macam ni. Tekstur pancake ni sedap. Dia lembut dan tak kering sebab Tasha letak susu, Tasha letak telur. Jadi dia macam well balanced lah. Pancake pun dah siap. Sekarang Tasha tengah potong pisang kecil-kecil. Lepas tu Tasha akan letak yogurt, strawberry yogurt, berserta dengan kismis on top. So dia ada pancake, ada pisang, ada yogurt dengan kismis untuk breakfast Kisha pagi ni. Ni ha, budak musyuk masyam ni belum mandi lagi. Untuk breakfast, bukan untuk breakfast je lah. Daripada breakfast, lunch, dinner, snack, Tasha ada terbaca yang kalau anak kita ni dah memilih makanan atau susah nak makan, cara yang kita boleh cuba, cara lain adalah pelbagaikan hidangan dalam plate anak kita. Sebab bila dia tengok macam ada banyak benda, dia lagi tertarik nak makan lah. Dulu Kesha ni jenis tak memilih, semua benda dia makan. Kalau Tasha suap pun dia buka je mulut, suap pun buka je mulut. Tapi lately ni dia dah besar kan, dia lagi memilih untuk explore benda lain daripada makan. Sebab itulah kalau macam dulu Tasha hidangkan mie goreng je pagi-pagi, dia main-main sekejap sedih lari, dia tak nak dah duduk dekat kerusi. So sekarang bila Tasha cuba buat macam ni, dia lebih fokus dekat dia punya makanan dan dia stay je dekat situ. Bila dia dah betul-betul kenyang, dah habiskan makanan, barulah dia macam nak turun daripada kerusi. Untuk waktu sekarang ni, Kisha dia dah pandai makan sendiri. Cuma itulah, bila kita biar dia makan sorang-sorang, kadang lebih kepada banyak bermain, lebih kepada merasa tekstur, banyak jatuh ke bawah. Jadi Tasha masih bantu Kisha makan lah. Okay, so this is the sign bahawa I'm done, mami. I dah kenyang. Berlangan. Alhamdulillah, nak mami makan habis pagi ni. Licin, kecuali ada pisang 2 ketul dengan kismis 1. So sekarang dah tengah hari, dah pukul 12. Tasha nak masak lunch untuk Kisha. First kali Tasha nak masak nasi lah. Tasha masak nasi Kisha guna beras daripada Little Baby Greens. Tasha suka sangat dengan beras ni sebab dia ada green white rice, organic millet, natural brown rice dengan organic buckwheat. Jadi dia bukan semata-mata white rice lah. So beras ni dia ada banyak nutrisi dalam satu hidangan gitu. Dan seterusnya, sambil-sambil tunggu nasi masak, Tasha nak sediakan bahan-bahan untuk buat sup ayam Kisha. Dah settle prepare bahan-bahan. Kat sini Tasha ada ayam, kentang, carrot, tomato, daun sup, cube ayam, 4 sekawan, bawang merah dan juga bawang putih. Dan ni nasi Kisha dah masak. Sekejap je kalau masak guna multi cooker ni. Cumanya dia tak ada timer lah. Kita kena selalu pantau lah, takut hangit kan. Lepas tu Tasha akan salin nasi ni dekat bekas yang lain sebab Tasha nak guna multi cooker tu untuk masak Kisha punya sup ayam. So macam biasa, first panaskan minyak. Lepas tu letak, tumislah bawang merah, tumis bawang putih, and then kacau-kacau. Lepas tu masukkan 4 sekawan. Sama je macam masak sup ayam orang dewasa. Lepas tu Tasha pun masukkan ayam. Yang kecil-kecil tu isi ayam, yang besar tu peha ayam, sebab yang tu untuk Kisha pegang lah, untuk dia makan-makan. Lepas tu Tasha masukkan kentang sebelum masukkan air supaya kentang tu cepat empuk. Lepas tu tuang je lah air ikut sukatan ayam yang kita dah letak tu.
Lepas dah masukkan air, masukkan carrot supaya carrot pun cepat empuk. Ha. Bila sup dah menggelegak, bolehlah kita tambahkan perasa. Untuk Kesha punya sup ayam, Tasha guna perasa cube ayam. Ni adalah pilihan tau. Ada parents yang masih lagi tak bagi anak sehingga umur 2 tahun. Tapi Tasha dah start bagi. Again, ni adalah pilihan tau. Kalau korang tak nak guna cube ayam, boleh guna serbuk ayam. Yang homemade tu semua, okay? Dah siap, simple je. Tasha dah letak daun sup juga, dah letak tomato juga. Perasa cube ayam tadi tu tak perlu banyak pun, sebab air ayam tu sendiri pun dah buat banyak rasa sebenarnya. Lagipun Tasha letak kentang, daun sup kan, jadi dah complete dah dia punya rasa. Letak sikit pun tak apa. Bismillah dulu, bismillah dulu. Baca doa, baca doa dulu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah, berkasihlah rezeki yang kau berikan kepada kami dan jauhkanlah kami daripada azab neraka. Amin. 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 Dua tangan, dua tangan. Amin. Bangun je nap time tengah hari terus makan. Seronoknya. Kisha suka makan sup. Sebab tu Tasha selalu buat sup ayam untuk dia. Dia suka sangat hirup-hirup sup tu. Pandai dihirup dengan sudu. Masa ni Tasha dengan husband pun makan. Jadi Tasha biar dulu Kisha explore dia punya makanan. Lepas Tasha dah siap makan, baru Tasha tolong suapkan dia. Ni time ni dia dah start nak bermain dah. Nak buka bib lah. Nak buang makanan dekat lantai lah. So Tasha dah siap makan, Tasha decide untuk suap dia. Okay, ni pun adalah sign bahawa I'm done, mami. Jangan suap, tak nak dah. Lagi pun masa dia suap sendiri tadi dah banyak dia makan. So, dia dah tak nak dah. Jadi inilah sisa-sisa yang ditinggalnya. Okeylah, banyak jugalah dia makan. Jadinya sisa-sisa ni masuk ke mulut mami lah. Sekarang dah petang. Untuk petang ni selalunya Tasha bagi snack buah-buahan lah. Untuk hari ni Tasha bagi Kisha sangkis sebab dia punya popo tak berapa nak lembut. So tak menyabar dah tu, menyambar dah tangan. Jadi Tasha bagi dia sangkis lah setiap kali pupu dia agak keras. Lepas tu tak sampai berapa jam, confirm dia membuang, lepas tu najis dia lembut. Bagus sebenarnya sangkis ni untuk sistem penghadaman. Ni dah petang sebenarnya. Husband Tasha nak siap-siap pergi kerja. Husband Tasha kerja malam hari ni. Jadi daddy dia makan. Dia pun join sekali makan juga. Sambil-sambil dia makan sangkis tu, Tasha suap juga lebihan sup ayam tadi. Sambil-sambil lah, sementara tunggu dinner nanti. Tu pun tak banyak juga dia makan, sebab dia dah makan sangkis banyak. Dan bermulalah drama pukul 7, di mana sidian Kisha tak nak bagi daddy pergi kerja. Tengoklah tu, pantang betul dia tengok daddy dia pakai baju kerja nak pergi kerja. Makan dulu, makan dulu.
Habis dah drama air mata, sekarang sesi pujuk-memujuk pula dengan mami. Dia dah pergi kerja. Suka carrot kan? Selalunya suka je carrot, tiba-tiba hari ni tak suka pula. Sedap? Sedap tak? Tak sedap carrot? Mereka suka. Ayam nak ayam? Ayam. Nak? Tak ada miau kat situ. Mana ada miau kat bawah? Dengar petang kat bawah, tak ada miau pun kat bawah. Ayah, mana ada miau kat bawah? Tak habis lagi drama dia. Mami bawa mandi dah. Melekit dah badan tu dengan Norin. Sekarang dah pukul 8:30 malam. Kesha tak tidur lagi dan Tasha teringat ada lebihan lagi nasi yang masak siang tadi. So Tasha nak buat nasi goreng. Buat nasi goreng simple je malam ni untuk Kesha punya dinner. Nasi goreng telur. Kali ni mami bagi makan sambil tengok screen time sebab selalunya bila ada TV kat depan tu lama sikit dia makan. Tapi tak adalah sebab selalu malam-malam memang Tasha akan bagi dia screen time sebab siang kita orang banyak main. Jadi malam bagilah tengok sekejap sambil makan. Tasha lupa nak mention pasal susu. So sebenarnya Kesha masih lagi menyusu badan. Dia akan menyusu badan setiap kali dia tengok Tasha. Tak pun kekerapan dia macam setiap 1 jam 2 jam sekali memang dia akan minta susu lah. Paling kerap sebelum tidur dengan baru lepas bangun tidur. Tapi Tasha tak include dalam video ni sebab terlupa pula, fokus dengan makanan yang dimasak je. Okay, so still, Kesha still lagi menyusu badan. Masih lagi minum susu lah. In case seandainya korang tertanya-tanya kenapa Kesha makan je, Kesha tak minum susu ke? Okay, so Kesha masih lagi menyusu. Jadi sampai sini sajalah dulu video untuk kali ni. Terima kasih sebab sudi tonton video ni sampai habis. Jumpa lagi next video, okay? Bye, thanks for watching.